Untuk Kian. Itu dia. Tak lari tak apa. Alamak. Untuk mainnya. Rindu saya MUTHU. MUTHU mana MUTHU? MUTHU. Masihkah kau, masihkah kau ingat pada diriku, diriku? Bodoh. Baik, dia musuh tim aku kan? Pasti ni Lola je. Island girl. Kid eh? I nak make kid tu cucu speak kid. Kid. Lemahnya you. Eh, MUTHU King bukan tu? MUTHU baik. MUTHU dia MUTHU King. Boy, who is boy? Boy, who is boy? Ampi mana tak satu pula. Kau apa? Wala lah. Kau cucu make it tau tu bodoh. Double kill. Headshot. Wey! Keluar macam tu. Leon plan. Buat-buat tak? MUTHU. Mana MUTHU? Mau tidur lagi siya. Oh, ada ke? Kita tengok MUTHU main dah. Siapa? Orang jahat lah. Apa yang kita dah rembak? Leka, leka sini. MUTHU King kat market. Dah kanan. Tunnel pada ya. Defuse lah, defuse lah. Diorang jauh, diorang jauh. Jauh tak, ambil apa. Ya. Kenapa ada itu? Because ramai yang guna internet macam ni. Bila adik-badik bangun, balik adik-badik. Babi lah pula, MUTHU. Adik-badik. Adik beradik. Balik adik. Babi apek main seorang ke? Yapek. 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 Dekat tank. Mission failed. Huuuuh. Apa main seorang ke? Huuuuh. Pandu bye. Sini dia siapa? Apek. Oh, sorry chicken. Itu dia. Boy, siapa? Bapa, Mama, Mama, siapa aku nebo? Alah, dia dah nak air. Tengok dia, Ma? Ha? Aku beli dia tengok dia je. Saja, dia tolong aku. Aku. Alah, lupa tak ada klaimu dah. Anda lupa anda tak ada klaim. Eh, abang MUTHU mana? Ada tu? Abang MUTHU. Nak ketau? Cikgu tembus. Apa padu dia? Cikgu ni petis. Oh, ambil kau. Mana MUTHU King? Masih dah? MUTHU. Aku dah edit. Team victorious.
Hina deh.